Nama saya Bella Zahir, umur saya 29 tahun dan saya adalah seorang host. Saya Engku Sulwani, saya berumur 29 tahun dan saya seorang hijab model. Depan Bella ada 6 lip matte dari House Cosmetic. Yes! Kita nak Bella try ke semua 6 ni? Try semua? Bagus juga boleh try lip matte hari ni sebab Bella dah ada baju raya warna biru. Tapi tak tahu nak matchkan dengan warna apa lip matte ni. Bila nak raya semua benda ingat, tapi lip matte main belasah je. So kali ni I nak cari yang mana sesuai. Sekarang ni yang Bella pakai adalah, kod dia adalah Sheila. Umur berapa Bella start pakai makeup? Bella start pakai makeup umur 16 kot, masa sekolah menengah kan. Ada boyfriend kena cantik-cantik sikit. I nak pakai Lina. Dia warna nude sikit. Wow, cantik colour dia. Saya start pakai makeup dari umur 18 tahun. Masa tu saya pakai eyeshadow. Tak melekat and tak kering. Next kita nak pakai this colour. Ini kod dia nama Lean. Yang perlu ada dalam lip matte satu, dia non-transferable. Dan yang penting sekali halal. Halal tu penting. So kali ni I nak cuba kod Yuma. Kod dia adalah Farah. Apa yang I tahu pasal lip matte House Cosmetics? Satu, dia transfer proof dan dia dapat mengurangkan bibir gelap dan juga rekahan pada bibir. Dan yang penting sekali, dia punya tekstur nampak mahal. At the same time, dia juga ada amino acid yang merangsang pembentukan collagen di mana bibir kita akan lebih sihat, tegang dan anjal. Perlu tak keluar pakai makeup hari biasa? Of course perlu. Kita pakai lap makeup dan juga oleskan sahaja lip matte House Cosmetic. Ini kod dia Tini. Colour dia macam lagi light daripada yang kita pakai tadi. Korang kena dapatkan lip matte daripada House Cosmetics ni sebab dianya tak mengeringkan. Sebab dia ada palmitol hexapeptide 12 dan juga skin restoring ability yang membuatkan bibir korang jadi basah je, selalu nampak macam munggil je. So kali ni I nak cuba kod Yuma. Next colour kita nak try Muna. Untuk raya, look yang Bella suka dia macam natural tapi bibir kena on point sebab kita nak LOTD. Orang selalu ingat kita ada OOTD je tapi kita ada LOTD, Lip of the Day. I nak cuba yang ni pula, kod Haza. Satu yang I perasan dekat House Lip Matte ni, dari tadi kan I asyik tukar-tukar. Jadi, bila pakai lip matte lain, biasanya dia akan mengeringkan bibir, berkedut dan kusam. Tetapi, dengan House Lip Matte ni, dia mencerahkan bibir kita sebab dia ada ciri antioksida. Sebab tu Bella berkenan tau dengan colour-colour lip matte House Cosmetics. Ada colour yang bright, ada colour yang sweet, ada colour yang bold. Kali ni, I cuba kod Naja. Lip matte House Cosmetic ada vitamin C dengan D tau. Sebab tu dia melembabkan bibir dan juga mencerahkan bibir. Okey, colour ni pula. Ini adalah kod Murni. Kali ni, I nak cuba kod Huda pula. I nak nampak bibir I terhidrat. House Cosmetic ada argan oil kan? Apa yang Bella rasa perlu ada dalam lip matte? Argan oil? Betul lah. Vitamin E pun ada, which is very important. So, this is the last one. Kod dia adalah Nadia. Jom kita pakai. Actually kan korang, kita tak kisah pun warna bibir kita warna apa, nak gandingkan dengan warna baju raya apa. Ya, betul cakap Bella. Dengan lip matte House Cosmetic, kita boleh matching dengan mana-mana baju. Jom ikut esok buat LOTD dengan lip matte House Cosmetic. Jom kita try.